Hey, welcome back to the channel Firfan. Mantap. Okey, kita tahu kita banyak buat transformasi dulu. So transformasi ni memang syok gila. Jadi hari ni kita nak main lagi transformasi, di mana transformasi 2023. Okey, tapi dia ada konsep dia, konsep streetwear. Jadi kita nak tengok. Jadi hari ni kita nak tengok tim lelaki untuk transformasi streetwear, tim lelaki. Jadi perempuan akan jadi juri lah. Okey. Alright. So tak sabar nak tengok ni macam mana Laming pakai streetwear sekali ni. Jom kita dengar kata-kata daripada mereka. Let's go. Okay, Fira rasa kali ni Boyra akan jadi juara sebab sebab dia dah biasa jadi street. So Fatin rasa Lami akan menang. Kita tak sabar nak tengok Lami pakai baju mana. Yeah, saksikan. Okay, so siapa rasa Lami menang sebab dia tak pernah menang? Mungkin tahun ni kemenangan milik dia. Bagi chance dia belakang, bagi chance ke Lami deh. Okay, Mimi rasa Syahrul, tapi sebabkan Syahrul tak ada, mungkin Boyra sweet stalker aku. Stalker bukan sweet sweet. Setakat Emma Noah, beri nombor satu. Hot bandit pun apa tak boleh. Untuk peserta pertama, kita menjemput dan mempersilakan AI Ani. Apa-apa ku lakukan sendiri. Lama-lama mumik juga ekal. Okay, nama ku Jalis Pek. Umur 32. Berasal di Miami. Deadline, macam biasa, bawa Avanza. Wah, selamat aku. Tahu aku geli tengok muka dirimu, tahu tak? Tolonglah. Bola pakai gini, janganlah musuh sekali nak buat fashion gini main keja. Tolonglah, geli aku. Panas ike aku tengok. Terima kasih. Tak tahu nak komen apa. Aku mesti tak kenal mu dah. Macam, from mana? Dari mana? Miami. Sekejap mata, aku salah tengok kau ni. Kena pakai spek mata. Oh, betul dah tu. Boleh tukar ni. Ni nak tanya ni dari mana eh? Sebabnya tak cukup kain. Si tu so, atas tu so. Nak tunjuk siapa? Better pakai macam skala lah sebab ni tak comel. Terima kasih. Koho kalah gini ni. Aku pun saya tengok si Kuih pakai singlet macam ni. Alah macam mana? Macam abang boot. Aku sikit pesawetik lah. Okey lah yang tu je. Tak mau komen banyak-banyak. No, kyo. Pertama. No. Okay, so kali ni seperti biasa, korang tahu boy selalu masuk top 3. Kali ni mungkin top 1. Ya, yeah, let's go. Aku takut. Okay, untuk peserta yang kedua, kita menjemput AI Boyra. Tayo bang mas, tayo. Allah. Jangan mengecewakan, tolong. Tak. Opa. Opa le. Allah. Aku video ni ada makin malam. Alright, hi guys, my name is Zeus and I'm from Canada. I'm 23 years old and my tagline: I'm not a hero, I'm not a fighter, I'm an assassin. Smart, nampak macam Alipe. Ingatkan Alipe tu biar dengan mas-masnya. Cuma streetwear
Tapi nampak serba hitam. Tapi okey lah, nampak nampak style lah, streetwear yang style, bukanlah hot. Macam tadi, hot. Macam tadi tu macam tak tahu kan penuh gitu kan. Tak cukup kain lah. Tapi mu semua cukup kain, terbaik macam eh. Untuk baik, smart doa ni. Kasut tu beli mana? Eh, mahal ni. Mahal, cantik kasut tu, saya suka. Baju tu pinjam Alif paling punya ke? Eh tak tak tak, ini baru punya. Oh boleh, okay. Saya punya. Smart smart smart. Bijak bijak. Mu tak ada gadget tak apa? Weh, aku puji mu ni. Aku suka tengok kasut tu. Lepas tu dia lain daripada orang lain. Mungkin orang tadi tu dia terlapau. Tahu tak tahulah dia main mana design dia tu. Tapi mu ni okey. Tapi aku takut tengok bak serba hitam yang macam pemain PUBG. Lepas tu macam nak ambil nyawa kita ada juga. Oh, tahu. Boy mi tengok lain lah daripada lain yang. Tak boleh tengok boy pakai macam ni. So okay, memang nampak macam streetwear jugalah. Style macam style Korea-Korea punya kan. Yes, yes, betul. Korea. Okay, alright. Tak apa. Lagi. Allah. Allah. Macam boleh ni. Macam boleh Korea penyiasat tu. Kan? Jangan suruh buka topi. Tak apa-apa. Okey dah. Tak apa-apa. Camel dah. Baik. Wow. Wow. Gila-gila. Ya, ya. Yeah. Aduh. Satu lagi. Wow. So sexy. Okay, alright, thank you Boy, thank you Zeus tadi. Okay, kita pergi ke peserta seterusnya. Okay, macam biasa, hai Maga. Okay guys, so hai Maga. Aiman akan kekalkan Raja Fashion macam biasa. Wow. Okay, untuk peserta seterusnya, kita menjemput dan mempersilakan AI Aiman Noah. Nama saya Bro. Panggil Adudu. Umur saya masih 19 tahun setengah. Asal dari sebelah Tokyo. Tagline saya. Saya. Itu saya nak ni saya. Okey. Okey, mu nampak macam dia macam tegak apa? Macam sakweso. Macam sakweso tahu tak? Ingat gini-gininya. Kalau ada skateboard, oh kemah man. Kena bawa skateboard. Widget man, kena bawa skateboard man. Oh, terbaik. Aku suka style mu ni. Macam DJ tu. Macam gitu. Smart. Oh. Bagi aku, hot ni dari streetwear. Wow. Sebab baju besar gitu. Lepas tu dengan apa? Macam budak-budak KL. Budak-budak apa? Hipster. Ya, yeah, gitu. Tapi macam biasa dah. Tapi okey lah. Dia biasa dah pakai gini. Tapi comel. Streetwear ni bagi mimi minat lah style lah. Tapi cap tu macam cap. Orang punya je rimat je macam dia. Macam cap ke tu. Macam kenal je cap tu. Okay, tapi smart lah bagi mimi. Tapi lagu tu tak tahu dengar kata earphone tu. Tapi memang smart lah Aiman pakai macam ni. Gila. Pasal kedua. Senyap. Thank you. Nama apa tadi? Bro atas fashion show anda. Kita pergi ke seterusnya. Bukan nak belagak, cuma lami nombor satu. Okay, untuk peserta seterusnya, kita menjemput AI Lamin. Nama Smoky, umur 20, berasal daripada Japan. Tagline, hurrah!
Lami, pijuk bawa dia memakai gini hari-hari. Eh, pakai mula, pakai. Oh, okey, okey. Aku tarik mula ayat aku tadi. Okey, okey. Kali gini, okey. Bijak semak warna kalau memakai gini. Aku suruh jujuk-jujuk Tino di M upan ni kalau memakai gini. Eh, tutup. Nama kaya Ansan mula. Semak-semak, suka. Pusing sikit. Jangan buka. Tak buka, angkat je. Jangan diangkat. Kamu boleh tutup tiok tu ni, tak pakai sehingga saja. Kalau pakai, jangan. Ya, mari sekali kan bau. Okay, Lami nak kenal tak yang tu? Oppo Gangnam Style. Oh. Lami kena macam tu. Lami macam tu, better jadi macam sebelum balik lah. Itu je. Tak rasa tak kot. Mungkin kalau berjaket saja tapi baju dia tak macam kurang sikit lah kena. Bagi Mi lah. Mi tak tahu yang streetwear pun Lami macam mana. Untuk Lami, okay aku ada nak komen kot. Ha? Oh, mana kot? Okay, aku rasa tak selama mu hidup 23 tahun. This is the first time aku tengok mu ada rupa. Aku nampak mu semak. Sungguh. Ini bukan dulu semak aku. Aku rasa ini adalah pakaian yang paling sesuai untuk mu. Gila. Ya, semak gila. Masih leh. Aku rasa mu beli dah. RM400 lah. Masih leh sebab di, apa ni? Fashion saya Cik Ali Fazli. Terima kasih. Okey. Oh. Tekan biar kok. Okey, sebelum ni Letok pernah masuk Top 3. InsyaAllah kali ni dia akan masuk dalam Top 3. Okey, untuk peserta seterusnya kita menjemput AI Sulom. Nama Martin, umur 26, tinggal di Perancis. Tagline, apa ni? She's gone. Okay, Long, dia nampak macam bad boy. Wow. Nampak macam street bad boy, macam dia ketua bad boy yang pendek, macam tu. Boleh kata. Tapi smart, okay. Tapi dia tak banyak aksesori sangat lah. Tapi cara pemakaian dia okay, smart dah. Okay, kasut dengan baju mesh. Ada kuning-kuning gitu, putih-putih gitu, cantik dah. Awesome. Oh. Yeah. Dari mana tadi? Perancis. Perancis? Oh, betul dah. Perancis kan orang yang jual dekat kaunter gitu kan. Oh. Pakai kiri dah. Lendah tu. Lendah tu. Dekat tu lah. Okay, comel. Bagi Mi tengok sulung dah simple lah. Sulung pakai ni, Mi dah biasa tengok rasanya. Pakai singlet ni. Bagi Mi ya. Okay lah, berbalik pada basketball ke? Okey. 4 kali bosi. 3 kali depan ke. Okey. 1 2 3. Lebih. Oi, Najwa, answer siap. Jangan angkat. Yai. Okey, alright. Thank you. Apa nama tadi? Martin. Martin, kita pergi ke seterusnya. Okay guys, sebelum ni Afiq tak pernah join fashion show ni. So Afiq rasa Afiq akan jadi top 1. Batu. Okay, kita persembahkan Afiq Jeffrey. Okay, nama Fizz, umur 23, berasal dari Kelantan. Tagline, biasa-biasa je. Okay, pakai spek mula.
Ni baru nampak streetwear ni. Ni macam rapper tapi kat macam rapper. Wow. Yeah. Semak. Masih. Aku suka style ni. Aku suka gila. Gila-gila. Masih. Fis okey dengan baju besar, seluar besar, lepas tu seluar dia apa banyak-banyak poket tu. Kargo, kargo. Ha, dua kargo eh. Okey, lepas tu kasut gitu masuklah dengan pakai spek. Posing kali. Posing. Wih. Wah. Ya Afiq smart lah. First time tengok Afiq pakai macam ni. Smart lah. Masih. Tapi first time tengok seluar macam ni yang banyak-banyak poket ni. Tapi first time tengok pun nampak smart. Wow. Smart wei. Sumpah smart. Yang tu je lah. Macam ni. Okay, pause 3 kali ni. Pause 3 kali. Wuuuuh. Cucuk ni. Selalunya tengok Aiman Awah dan yang lain, saya tak pernah top 1. Hari ni saya top 1. Okay, kita menjemput dan mempersilakan AI Air Race. Nama L, umur 19, berasal dari Sydney. Take line, stay cute. Uish, mana stay cute pulak tu. Sekejap. Baju. Bapa mu. Bokeh tengok muka. Bapa mu, mucuku. Bapa mucuku. Baju. Lepas tu, putar pasal cuku. Oh gila. Mu baru, baru cuku ni? Oh. Hello. Riz. Dia macam ni game bully tu. Game bully. Oi, bijak lama tak main game tu. Ha, bijak eh. Outfit pun macam lebih kurang budak-budak sekolah hok macam American lah. American punya style. Tapi okey ah, mu cukur tu mu nampak muka mu baby face sangat. Pakai dia lah muka baby face pakai macam tu. Pelik lah tapi menarik lah. Okey. Handsome. Riz ni boleh pergi jauh. Jauh dari bumi. Weh, memang saya daripada Mars. Macam baby face macam tu lah. Dah biasa tengok pakai macam ni kan. Biasa-biasa macam tu. Ni pun baju. Boleh lah. Okay, bagi 3 posing. Tak tahu. Yeah. Ush. Okay guys, so juri dah bagi mata semua dan markah semua. So kita dah tahu top 3 untuk content streetwear 2023 AI Team kali ni. Di tempat ketiga bagi transformasi streetwear 2023 AI Team jatuh kepada AI Boyra. Naib juara bagi transformasi streetwear 2023 AI Team dengan berkonsepkan streetwear Melaya jatuh kepada Afiq Jeffrey. Juara bagi transformasi streetwear 2023 AI Team jatuh kepada AI Lame. Okay, kita dah jumpa kat sini. Pemenang-pemenang. Okay. Alright, so macam Lami ni, kita more to kategori ke macam streetwear, Korean punya streetwear. Afiq more like rappers Malaysia. So Malaysia punya streetwear, Japan punya streetwear. Dan kita ada kat sana Canada punya streetwear macam Man. Dari sebelah Canada punya streetwear, kita ada streetwear. Tak tahu streetwear apa. Okay, maka dengan itu berakhirlah konten kita pada kali ini. Sehingga kita jumpa lagi pada next episode. Salam apa-apa, tarik apa-apa, bye-bye channel Ifan. Mantap.